Okey, baik. Kita akan menyambung mengenai kupasan kita pada petang ni, iaitu apakah faktor-faktor yang akan mempengaruhi secara kejayaan cacarapan hilal ya. Kita kena faham bahawa untuk mencerap suatu hilal, ia memerlukan banyak faktor penentu. Dan petang ni saya akan share sedikit mengenai apa-apa saja sih faktor yang mempengaruhi kejayaan pencerapan hilal. Sebelum saya masuk ke situ, kita mesti faham dulu bahawa hilal dalam prinsipnya mestilah memenuhi beberapa kriteria. Yang pertama mestilah hilal tersebut atau bulan yang sudah mengalami proses istima ya. Jadi artinya ia sudah istima sudah berlaku pada hari yang ke-29. Selepas tu ia mestilah dicerap selepas matahari terbenam. Ya, kalau kita mungkin saat ini sudah memiliki kamera ataupun teleskop yang canggih sehingga kita boleh mengesan bulan baru ya, bulan sabit baru yang tipis di pagi hari dalam takrifan ia bukan lagi sebagai hilal kerana hilal hanya akan dapat dicerap dan memenuhi prinsip tadi adalah apabila ia sudah matahari sudah terbenam di ufuk barat ya. Dan hilal tersebut mestilah dapat nampak oleh mata manusia ya ataupun atau dapat dikesan oleh kamera digital. Jadi sekarang ni kita mungkin bertuah kerana dengan kemajuan teknologi pengimejan kita boleh mengesan bulan sabit yang amat tipis, yang amat muda di pagi hari ya. Tetapi semua takrifan itu belum memenuhi prinsip tadi yang disebut sebagai hilal tadi. Ini. Yang pertama, faktor yang akan menentukan kejayaan hilal tentulah adalah faktor astronomi. Yang pertama ia berkenaan dengan koordinat pencerap. Yang kedua adalah waktu istima dan juga parameter bulan. Parameter bulan ni ia boleh dikira apakah itu ketinggiannya, jarak lengkungnya atau elongation, umur bulan, panjang bulan sabit tersebut dan ketebalan bulan sabit tersebut. Mari kita tengok satu persatu. Yang pertama adalah koordinat pencerap. Kita tahu bahawa kita boleh mungkin boleh mencerap hilal di manapun tempat yang sesuai untuk mencerap hilal. Kawasan tersebut mestilah kawasan lapang yang mengarah ke ufuk barat. Bagaimanapun kalau kita berada di tempat yang memiliki koordinat-koordinat yang tertentu, kita mungkin mengalami cabaran daripada semula jadi, iaitu apakah itu banyak awan ataupun ada banyak gangguan di atmosfera. Sebagai contoh, kalau kita mencerap di kawasan yang berkoordinat di kawasan Khatulistiwa sebagai contoh Malaysia, Indonesia, maka kita mestilah terima realiti bahawa kawasan tersebut memiliki kelembaban yang tinggi. Oleh kerana ia memiliki kelembaban yang tinggi, sehingga banyak uap air yang akan berkumpul di ufuk barat. Dan selain itu, tentunya dengan kesan Coriolis, iaitu kesan di mana atmosfera kita ni very dynamic. Jadi semua awan-awan itu akan berkumpul di tengah-tengah khatulistiwa tersebut sehingga banyak sekali awan yang akan berkumpul di kawasan tersebut berbanding kawasan lain. Dan tentunya dengan kelembaban yang tinggi dan uap air yang banyak, kita memiliki curahan hujan yang lebih tinggi dibandingkan kawasan-kawasan yang lain. Ini berbeza apabila kita berada di suatu tempat pencerapan yang sebagai contoh di gurun ataupun padang pasir ya, di mana kawasan tersebut memiliki kelembaban yang rendah, tentunya curah hujan juga sangat sedikit ya, dan boleh dikatakan amat kering, dan tentunya dengan kurangnya uap air di ufuk, maka atmosfera akan lebih jernih dan kita boleh melihat hilal dengan lebih mudah. Jadi tidak hairan kalau kita misalkan berada di kawasan seperti gurun pasir, kita akan lebih mudah melihat hilal kerana kawasan tersebut kurang tercemar oleh gangguan-gangguan di sekitar ufuk dan atmosfera. Yang selanjutnya adalah waktu istima. Kita tahu
salah satu keistimewaan tentang bulan ini adalah apabila dia istimak ataupun mengalami moon conjunction, ia tidak jatuh pada titik yang sama setiap bulan. Ia berbeza-beza. Sebagai contoh, kalau kita lihat di dalam rajah ini adalah hilal yang dijangka boleh kelihatan pada tahun 2006 ya. Jadi mereka menganggarkan ya, ahli astronomi menganggarkan hilal ataupun bulan baru yang setelah proses conjunction akan dapat dilihat apabila sudah melebihi 7 darjah. Ini yang dikatakan sebagai limit danger. Dari situ mereka boleh membuat semacam perkiraan kira-kira apa yang hilal di manakah ia akan boleh dilihat pertama kali. Nah, dalam rajah ini atau dalam gambar ini kita mendapati bahawa hilal wujud di pelbagai titik. Contohnya pada bulan Mei 27 2006 dia berada di sini. Tapi pada bulan Jun misalnya ia berada di sini. Artinya apa? Ia berubah-ubah setiap bulan. Nah, ini adalah cabaran kita ketika kita nak menetapkan bulan sebagai satu standard untuk kalender seluruh dunia, karena bulan ataupun kewujudan bulan baru itu secara geografi itu tidak sama ya, dia tidak tetap begitu. Ia berbeza dengan matahari ya. Kalau matahari kita tahu bahwa matahari apabila ia mencapai titik kita panggil sebagai titik Aries ataupun point of Aries, maka setelah setahun dia akan kembali lagi ke titik point of Aries. Jadi sifatnya lebih mudah dikira berbanding dengan bulan ya. Ini adalah sebuah simulasi yang dilakukan ya. Selanjutnya ini juga simulasi pada tahun Hijrah 1430, I think 2009 pun sama ya. Dia ada perubahan yang berbeza-beza. Hilal itu setiap bulan tidak sama jatuhnya. Dan untuk pengetahuan, semakin ke sebelah kiri, maknanya umur hilal itu akan semakin besar, maknanya saiz sabit itu akan semakin besar. Sebagai contoh, kalau kita tengok di sini, kalau bulan sabit misalkan di sini bulan Julai 25, umurnya di sini 16 jam, berarti semakin dia ke kiri, maknanya umurnya semakin meningkat, mungkin 17, 18, 19, 20 dan selanjutnya. Sebagai contoh di sini misalkan 12 jam. Maknanya ketika dia sampai di titik kawasan sini, ia mungkin sudah berusia ataupun berumur sekitar 14 jam. Jadi ia akan terus dinamik seperti itu setiap bulan. Okey? Baik. Dan semua parameter itu sebenarnya kita dengan teknologi dan juga hasil pencerapan yang konsisten, kita sebenarnya sudah memiliki software ataupun perisian yang boleh dikembangkan, yang boleh kita tengok secara lebih saintifik ya. Contohnya berapa ketinggian bulan ataupun hilal, bilakah ia akan mengalami bulan baru, elongationnya berapa, pada jam berapa, pada tarikh bila, kemudian umurnya berapa. Semuanya ini akan memberikan kita bacaan secara kiraan terhadap hilal yang akan kita cerap pada petang hari tersebut. Dan kiraan ini boleh dirujuk ya sampai kita mungkin 10-20 tahun lagi pun masih boleh menggunakan sistem perisian ini. Nah, tapi persoalannya mengapa kita perlu mencerap hilal? Nah, nanti kita akan jawab di akhir. Lalu terdapat faktor non-astronomi ataupun bukan astronomi yang amat menentukan pada pencerapan hilal. Yang pertama tentunya adalah keadaan cuaca di ufuk barat, kemudian optical psychology, pencerap, iaitu apakah pencerap menggunakan mata kasar saja atau mata yang dibantu oleh kacamata teleskop, ataupun melihat hilal melalui kamera digital. Nah, ini yang kamera digital ini adalah yang teknik baru ya. Kita melihat hilal melalui kamera digital. Lalu ada ketinggian lokasi, kemudian keadaan persekitaran dan kemahiran pencerap. Mari kita tengok satu persatu. Yang pertama tentu adalah keadaan cuaca di ufuk. Ketika kita tiba di hari cerapan, kita mesti melihat keadaan cuaca di ufuk itu bagaimana. Walaupun mungkin dalam ramalan cuaca diisyaratkan ataupun dikabarkan petang itu hujan ataupun tidak, ataupun berada dalam keadaan
humidity yang tinggi misalkan. Tetapi pada realitinya kita mesti lihat di tempat cerapan, di stesen cerapan, di Baitul Hilal, di Balai Cerap, apa yang sebenarnya berlaku pada petang itu. Di sinilah kita mesti datang, kita mesti tahu apa yang sebenarnya berlaku pada petang itu. Ada banyak kes di mana ketika kita datang ya sejam ataupun 2 jam sebelum cerapan berlangsung, cuaca mungkin mendung ataupun cuaca mungkin banyak awan di ufuk. Tetapi selepas saja kita melakukan setup ya, awan beransur-ansur menghilang dan matahari boleh kelihatan semasa terbenam. Begitu juga sebaliknya. Kadang-kadang kita sampai di Balai Cerap, kita nampak matahari dengan begitu bersinar, tetapi setengah jam ataupun mungkin 15 minit sebelum matahari terbenam, kita nampak kumpulan awan datang untuk masuk ke kawasan di mana matahari itu terbenam. Jadi di sinilah cabarannya yang kita tidak boleh jangka dan kita tak boleh kontrol, ya. Kemudian juga yang amat kita perlu tahu adalah apa jenis cerapan yang kita gunakan, apa alat yang kita gunakan. Kita lihat di sini bahwa kalau yang itulah yang dikatakan sebagai field of view ataupun medan pandangan. Apabila kita melihat hilal dengan mata kasar ya, tidak ada bantuan teleskop, kamera dan lain sebagainya, maka kita akan melihat kawasan medan penglihatan kita itu terlalu luas dan kita boleh bandingkan kita punya visual field ataupun medan pandangan kita itu secara vertikal sekitar 124 darjah ya dengan kalau kita lihat secara horizontal 100 darjah dan 124 darjah dan apabila dengan horizontal sekitar 130 140 darjah. Nah, jika dibandingkan dengan saiz hilal itu anggaplah saat ini matahari dan bulan kalau dalam keadaan normal ataupun dalam keadaan bulan penuh ataupun matahari seperti biasa, ia maksimum adalah 0.5 degree ataupun 32 arc minute ya. Jadi hilal ni is a fraction of that. Jadi very small portion lagi. Kalau bulan pun penuh ia adalah 0.5 degrees. Jadi boleh bayangkan hilal ni lebih tipis daripada 0.5. Sangat tipis. Mungkin dia punya fraction tu hanya 0.01% saja. Jadi ia amat tipis dibandingkan dengan luas medan pandangan yang apabila kita menggunakan mata kasar ya. Jadi oleh sebab itu mencari hilal menggunakan mata kasar walaupun kita sudah berada di ufuk barat, ia bukanlah suatu yang mudah. Apalagi jika kita berhadapan dengan hilal-hilal yang memang mempunyai umur ataupun mempunyai ketinggian yang tidak mudah ya. Baik. Kemudian selain itu, keadaan persekitaran juga akan mempengaruhi konsentrasi ataupun penumpuan kita terhadap pencerapan hilal. Ya, kalau kawasan itu mungkin kita memiliki ramai. Ya, biasanya kalau cerapan hilal rasmi ya, biasanya akan banyak ahli jawatan kuasa yang datang, ada banyak orang ramai yang datang yang mungkin akan turut serta dalam aktiviti cerapan. Yang mungkin boleh sedikit sebanyak mempengaruhi konsentrasi kita, itu memang akan mempengaruhi cara kita melihat hilal ataupun cara kita menumpukan diri. Oleh kerana itu memang kita selalu menyarankan kepada para pencerap hilal untuk memberi tumpuan ya, untuk mengurangi ataupun meminimumkan crowds ataupun orang ramai daripada berada dalam suatu kawasan yang mana kita membuat cerapan. Kerana ini amat penting untuk mendapatkan satu penumpuan yang lebih mungkin yang lebih baik ya, insya-Allah. Satu lagi yang berkaitan dengan mata tadi, mata kita ini adalah sebuah bola mata kita adalah sebuah biological machine ataupun satu ciptaan Allah yang bersifat biologik ya. Artinya dia
dia memiliki kelemahan, dia memiliki sensitivity yang berbeza. Jadi dan ia bergantung pada usia dan juga bergantung pada pengalaman. Jadi ia sangat-sangat uh, apa namanya tidak mudah untuk menyamakan uh, apa yang kita nampak ya dengan orang lain nampak kerana uh, pencerapan itu sendiri kalau kita menggunakan teleskop pun mungkin kita boleh nampak dekat teleskop, tetapi ketika kita panggil orang lain untuk melihat hal yang sama, mungkin orang tersebut tidak akan dapat melihat apa yang kita lihat. Jadi di sinilah pentingnya kita memerlukan sebuah alatan lain untuk memastikan apa yang kita tengok itu adalah hilal ataupun bukan. Nah, pada akhir tahun 90-an saya rasa Makmal Pilih Angkasa Universiti Malaya di bawah kelolaan Profesor Dr. Zamri Zainuddin telah melakukan revolusioner apa namanya itu teknik ya untuk mencerap hilal ya. Tidak cuma melihat dengan mata, tetapi juga melakukan apa namanya perakaman image tersebut menggunakan kamera SLR. Ketika itu masih kamera SLR lagi. Jadi waktu saya datang ke lab tahun 2003-2004 itu kami masih belajar menggunakan kamera biasa ya. Bagaimana mencerap hilal menggunakan ataupun merakam hilal menggunakan kamera biasa. Dan ini ada cabaran tersendiri ya. Kamera biasa ni dia tak sama dengan kamera digital. Kamera digital ni ketika kita snap, kita tahu results dan kita boleh adjust kontrasnya, kita boleh adjust dia punya brightness, kita adjust misalkan dia punya dedahan dan lain sebagainya on the spot. Tapi kalau kamera SLR biasa yang menggunakan filem, kita terpaksa harus menulis ya, mencatat apa yang kita telah snap tadi. Bagi contoh, filem nombor 1 kita tulis misalkan f berapa, kemudian filem dia punya dedahan berapa, kemudian ISO-nya berapa. Itulah yang kita lakukan selama 30 slide yang ada. Dan bayangkan untuk mendapat hasilnya pun bukan boleh dapat hari itu juga. Jadi biasanya kita akan pergi ke apa namanya tu tempat kedai gambar, cuci gambar, kita akan dapat dan kita akan tahu what the best result daripada 30 negatif yang sudah kita apa namanya yang kita telah dedahkan kepada cahaya. Jadi kita mungkin dari 30 gambar ataupun image yang terhasil itu hanya beberapa image saja yang baik. Nah, ini adalah contoh pengimajan hilal di awal-awal tahun 2000 ya dengan menggunakan kamera SLR ya. Kita boleh nampak kualiti gambarnya macam mana, tekniknya macam mana ya. Kita boleh nampak ia memang sangat-sangat suka dan yang menariknya adalah dalam melakukan pengimajan hilal menggunakan SLR ya, SLR biasa bukan digital, kita mesti nampak dulu image tersebut. Kita mesti nampak dulu hilal tersebut dalam frame tu dan baru kita boleh snap dan kita tak tahu resultnya apa selepas di snap. Okey. Dan tentunya ini adalah suatu kemahiran dan suatu teknik pencerapan yang akan terus berkembang ya. Dan kalau UM pada waktu itu Makmal Pilih Angkasa memperkenalkan konsep pengimajan hilal pada awal 2001-2002. Kemudian sekarang ini dengan kemajuan teknologi digital, pengimajan digital, kemahiran dan teknik pencerapan dah semakin mudah ya, semakin luas dan juga mudah untuk dikuasai oleh banyak orang. Jadi kita boleh lihat di sini kalau kita melakukan pencerapan dengan kanta mata ataupun teleskop, kita akan melihat pelbagai luas pandangan. Tadi kita melihat dengan mata. Tapi kalau kita melihat dengan teleskop pula, itu pun sangat bergantung pada eyepiece yang ada di sini. Kita nak guna eyepiece yang mana yang sesuai untuk mendapatkan keseluruhan bulan. Tetapi ingat bahawa yang kita cerap ini bukan bulan penuh, tetapi adalah bulan sabit ya ataupun hilal yang amat tipis. Nah, apabila kita menggunakan kamera digital, dia punya field of view sudah berubah. Dia punya medan pandangan sudah berubah dan kita mesti
mengetahui pula setting kamera kita ni berapa yang terhasil daripada ya, kita dapat lihat seberapa besar bulan yang boleh kita lihat. Misalkan dengan 2000 misalkan 2000 mm, maka hilal ataupun bulan itu akan terlihat sangat penuh sampai keluar. Okey. Jadi ini adalah contoh bagaimana kita perlu mengetahui alat yang kita gunakan, berapa panjang fokus dan lain sebagainya. Okey, ini adalah contoh di mana orang melihat hilal menggunakan kanta mata ataupun yang terlekat pada teleskop atau theodolite ya. Tidak ada objek yang tidak ada kamera di situ, hanya dengan kanta mata saja. Jadi artinya kalau kita dapat lihat hilal, maka secepat mungkin ada orang lain yang lihat hilal pada masa yang sama. Gitu. Dia tak boleh record bersamaan. Okey, ini adalah mode ya ataupun kaedah-kaedah melihat ataupun mengesan hilal sekarang ni. Jadi yang pertama menggunakan kacamata atau kacamata teleskop dan atau theodolite. Yang kedua adalah kamera digital. Kalau kita lihat di sini, ini ada Ustaz Faizal ni. Dia menggunakan kamera yang ada di sini, ya, diletakkan pada teleskop, disambung pada teleskop dan kemudian kamera tersebut disambung ke laptop dan dia melihat hasil di dalam laptop ini. Ya, jadi beliau tidak melihat lagi bulan ataupun melihat hilal melalui kacamata, tetapi kacamata tersebut sudah diganti dengan sensor kamera sehingga sensor kamera kemudian memberi bacaan kepada laptop yang ada di sini. Ini adalah setting. Ini adalah kebanyakan setup yang dilakukan ya saat ini ya oleh banyak pencerap yang ada ya, kerana ini yang mungkin lebih convenience untuk dilakukan sehingga kita boleh mencerap hilal yang begitu mudah ya. Okey. Bagi contoh ini, gambar ini kalau kita lihat nampak ia tidak ada apapun bayangan hilal ya, karena banyak awan, kemudian warna merah. Tetapi dengan adanya kamera ataupun teknik pengimajan digital, kita boleh membawa ataupun memberikan sedikit touch up kepada hilal kepada gambar tersebut. Kita boleh adjust kontrasnya, kita boleh adjust brightness-nya. Sehingga apa yang berlaku adalah kita boleh melihat di manakah hilal itu jika ada. Nah, kalau kita lihat di sini mana hilal? Sini. Nah, kita jawab sini ya. Okey. Hilal itu ada di sini, di kawasan sini, ya, di kawasan yang di atas ini. Okey, boleh bayangkan kita tak tahu kalau hilal itu ternyata bukan berada di tengah-tengah, melainkan berada di atas ataupun di kawasan dekat dengan hampir nak keluar daripada field of view camera. Ini juga adalah hilal yang dicerap di Balai Cerap Teluk Kemang yang berusia 12 jam. Ya, kalau kita melihat secara visual kita mungkin tak nampak, tetapi setelah kita memiliki kamera digital dan kemudian menyimpannya, maka kita dapat mengesan hilal tersebut selepas melakukan post processing ya, yang simple. Akhirnya kita dapat mengetahui bahawa hilal tersebut ada berada di sini. Nah, teknik yang paling mungkin yang diperkenalkan oleh Makmal Fizian Angkasa UM hingga saat ini yang masih dipakai adalah menggunakan teknik gabungan. Kami punya 3 alat untuk mengesan hilal. Pertama, kita punya kamera di sini untuk merakam image hilal. Kemudian kita punya kamera di sini untuk merakam video hilal dan kita punya finder scope di sebelah sini yang dapat digunakan untuk mencerap hilal secara visual. Jadi ketiga-tiga ini mesti digunakan pada kedudukan yang sama dan itu memang kerjanya banyak. Tetapi ia sesuatu yang berbaloi sebab ketika kita dapat hilal maka ketiga-tiga sistem ni akan dapat mengesan sekaligus. Apakah perlu sebesar ini alatnya? Sebenarnya tidak. Ia bergantung pada kemampuan yang kita ada. At least kita ada 2. Satu adalah teleskop untuk merakam hilal, image hilal, dan satu lagi adalah teleskop kecil untuk kita mencerap hilal. Sehingga kita boleh melihat dan sekaligus kita boleh merakam image tersebut. Dan hasilnya cukup banyak. Kalau berdasarkan pada rekod yang dihasilkan oleh Makmal Fizian Angkasa, laporannya
peningkatannya hampir cukup banyak ya. Jadi dengan teknik ni hampir semua cerapan jika hari ataupun ufuk dalam keadaan yang baik, insya-Allah hilal dapat dicerap dengan baik dengan ketiga-tiga sistem. Bagi contoh di sini, ini adalah hilal yang pada tahun 2010 adalah hilal yang termuda yang pernah dicerap. Kebetulan saya termasuk salah satu yang mencerap hilal tersebut. Kita ada videonya dan kita juga mencerap dengan mata. Jadi anda ada saksinya yang melihat hal yang sama. Dan ini adalah gambar image yang kita hasilkan. Jadi tiga teknik ni ataupun tiga alat ni dapat dipasang sekaligus dan akhirnya kita dapat mencerap ketiga-tiga ini dengan jayanya. Dan ketika itu tahun 2010 adalah hilal termuda yang pernah dirakam. Ya, tapi selepas tahun 2010 ada banyak teknik yang berkembang dan juga balai cerap yang memiliki CCD dan lain sebagainya. Baik. Kalaupun ada yang sekarang yang baru, misalkan 12 jam, misalkan dia kata 14 jam, adalah sebuah cabaran apakah mereka melihat dengan mata atau hanya menggunakan kamera saja. Usahakan juga kalau misalkan kita boleh mencerap menggunakan kamera ni bukan juga boleh menampak dengan mata. Ya, kawasan sini. Jadi untuk mencerap hilal bukan yang mudah. Hilal yang kurang daripada 20 jam. Apalagi ketinggiannya kurang daripada 5 jam. Yang pertama adalah hilal itu berada pada ketinggian ufuk, di mana kalau ufuk kita tahu keamatan serakan cahaya matahari masih terlalu tinggi. Ya, warnanya tu hampir tak boleh dibezakan antara warna langit senja dengan warna hilal. Apalagi kalau cuacanya memang pada masa itu masih ada awan ya, awan yang tidak terserak dengan baik ya. Kemudian kalaupun kita nampak hilal dengan contoh, wujudan itu sangat cepat, sangat cepat. Biasanya kurang daripada 30 second ya. Kalau hilal-hilal yang usianya muda. Jadi kalau kita nampak misalkan kita nak panggil kita nak tengok tersebut, rasa kawan kita sampai ke mata itu, kita sudah kehilangan hilal tersebut. Apa yang boleh dilakukan adalah melihat kembali video ataupun kamera image yang telah terhasil, yang sudah diambil. Mungkin itulah satu-satunya cara untuk kita melihat apakah apa yang kita lihat itu hilal ataupun bukan. Ada 4 senario yang saya gambarkan di sini dalam kali cerapan hilal. Yang pertama adalah teori pertama, ada 2 sistem di sini. Kita gunakan mata atau kanta mata teleskop dengan sensor kamera, dan kalau senario pertama kanta kalau dengan mata nampak dengan sensor nampak, maka kita ada dua result. Satu, kita ada tidak boleh dipercayai. Dan kedua, senario kedua di mana mata nampak, tapi sensor kamera tak dapat. Ini juga perlu cari tak nampak. Mungkin ada orang lain yang nampak di kawasan yang sama ataupun di kawasan lain. Senario yang ketiga pula adalah kanta mata tidak nampak, tetapi sensor kamera nampak. Dan ini banyak berlaku akhir-akhir ini. Ya, kita tak nampak dengan mata, ya, disebabkan memang kerana halangan awan dan lain sebagainya. Tapi juga mungkin juga kita ada masalah yang lain, tetapi dengan sensor kamera kita nampak ada hilal, dan itu adalah kita punya keputusan. Yang keempat adalah kita tak nampak dengan sensor kamera, kita boleh try bulan. So untuk pada petang 11 jam semalam, kita dapat kriteria BIM lebih daripada tidak. Kenapa? Karena memang hilal tersebut belum istimak. Ya, ini yang paling penting kuncinya tadi. Bulan belum mengalami istimak karena bulan terbenam terlebih dahulu sebelum matahari terbenam. Jadi kalau bulan terbenam lebih dahulu sebelum matahari terbenam, istimak belum berlaku. Okey, dan of course kalau istimak belum berlaku, semua syarat yang yang lain selepas itu
memang tidak akan dapat digunakan. Umurnya mestilah kurang daripada 8 jam memang karena belum hilal, yang belum wujud, attitude-nya pasti juga tidak akan sesuai dengan kriteria. Nah, kita dari gambar ini yang dapat melihat karena memang istimak belum berlaku. Istimak akan berlaku di kawasan sini. Ya, nanti kita akan lihat di bahagian kedua. Dan istimak sudah berlaku malam tadi. Ya, kalau tak silap saya istimak sudah berlaku pada pukul 3 pagi tanggal 12 Februari. Maknanya petang hari 12 Februari itu kita akan dapat melihat hilal. Yang pertama, kita punya ketinggian hilal sekitar 7 darjah dari balik cerap Selangor. Kemudian jarak lengkungnya 8 darjah dan yang menariknya adalah umur hilal mencapai 16 jam dan jangka masanya berada di ufuk adalah 33 minit. Ini maknanya kita ada chance untuk merakam kewujudan hilal dalam masa 33 minit. Jadi kita mesti betul-betul berusaha. Ya. Saya nampak dari laporan di beberapa stesen ufuk barat pada ketika ini kebanyakannya dalam keadaan yang amat baik dan kita dapat melihat matahari bersinar. Oleh kerana itu, ini adalah chance yang baik untuk kita mendapat satu peluang ya untuk dapat mengesan sekaligus syukur-syukur boleh kita boleh melihat hilal secara visual ya umur hilal yang berumur 16 jam. Dan kalau kita lihat daripada graf ini kita nampak kawasan merah dan kelabu ini kita boleh fine moon ya. Okey, kita boleh nampak. Baik, sebagai kesimpulan ya tuan-tuan dan puan-puan, hilal tentu yang memenuhi kriteria ya. Pertama kita kena tahu dulu kita nak pilih kriteria yang mana satu. Dalam kes kriteria imkanul ruqyah kita yang digunakan di Malaysia dan negara-negara MABIS. MABIS itu adalah negara-negara Malaysia, Indonesia, Brunei dan juga Singapura ya. Dapat memenuhi kriteria, dapat dinyatakan dia wujud. Ya, dari secara kiraan saintifiknya. Mungkin dia nampak, mungkin dia wujud dalam kiraan saintifiknya. Dia sudah memenuhi kriteria. Namun kenampakan hilal tersebut mestilah dibuktikan melalui pencerapan, ya. Dan ini amat bergantung pada perilaku semula jadi. Maksudnya apakah kawasan di ufuk itu ada banyak awan, adakah ganggat sangat mempengaruhi. Okey, selanjutnya untuk membangun suatu sistem takwim hijri jangka panjang, maka kita memerlukan sebuah penyelidikan yang berterusan, pencerapan yang berterusan yang melibatkan banyak ahli astronomi, ahli falak, baik itu yang profesional maupun yang amatur dan juga ulama. Kerana dalam kes membina sebuah takwim hijri, ia memerlukan pandangan daripada kaum daripada ulama yang lain ya, untuk kita melihat bagaimana sebuah kesepakatan bersama di seluruh dunia Islam. Tentunya kemajuan teknologi pengimejan akan membawa cabaran baru berkenaan aspek syariah, sosial dan lainnya. Oleh kerana itu kalau kita ada alat yang lebih canggih, contohnya kamera digital sekarang ini kita guna CCD misalkan, kita boleh dapatkan lebih baik, maka kita akan mungkin dapat mencerap hilal lebih mudah daripada apa yang sekarang telah didapati. Okey, jadi saya pikir itu dulu untuk pencerapan ataupun kupasan hilal pada petang hari bulan ini. Kami ucapkan selamat menjadi para pencerap yang ada di stesen Batul Hilal dan juga selepas saya masih ada tip atau ada, dan insyaAllah kita doakan mudah-mudahan hasil yang perolehi dan boleh di-share dengan
yang ada dalam ini. Terima kasih. Balik ke bersama kita hari ini untuk menyebut awal bulan Ramadan. Demikian dari kami. Lebih kurangnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.